Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bahagia, salam mekah di hati. Apa khabar semua? Semoga tuan-tuan dan puan-puan berada dalam keadaan sihat, ceria dan bahagia selalu. Bersua kita kembali pada petang yang indah ini bagi menjayakan program buku kita IPG Kampus Raja Melawar tahun 2021. Seperti yang kita sedia maklum, kita dalam tempoh perintah kawalan pergerakan PKP sama ada bersyarat atau pemulihan dalam usaha memerangi wabak COVID-19. Oleh itu, patuhilah SOP yang telah ditetapkan. Untuk makluman semua, kita bersiaran di saluran Melawar Channel IPG Kampus Raja Melawar Seremban. Pada petang yang indah ini, kita sangat bertuah kerana kita dapat bersama seorang pakar dalam pendidikan kanak-kanak. Beliau merupakan pensyarah cemerlang di Jabatan Kecemerlangan Akademik IPG Kampus Raja Melawar. Kita jemput insan hebat ini, Puan Hajar Zaharilah binti Abdul Kadir, pensyarah cemerlang Jabatan Kecemerlangan Akademik IPG Kampus Raja Melawar. Apa khabar, Puan Najah? Alhamdulillah. Sihat. Buku yang ditulis oleh Puan Najah yang akan kita kongsi pada petang ini adalah bertajuk Rolling Giling. Dia ada dua buku yang akan disampaikan pada petang ini. Jadi kita akan menyingkap apa sebenarnya yang giling dan gulung tu. Okay. Jadi Puan Najah, kita akan mulakan sesi pada petang ini. Baik, sedikit bayu data. Mungkin ada yang tak kenal orang yang cantik, sopan santun di sebelah kanan saya ini. Boleh Puan Najah ceritakan latar belakang pendidikan dan pencapaian terkini Puan Najah sehingga kini? Silakan Puan Najah. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua kepada peminat-peminat buku. Saya Haji Zahril Abdul Kadir. Pendidikan saya, saya berlatar belakangkan guru daripada Maktab Perguruan Pasir Panjang Terengganu. Kemudian saya melanjutkan pelajaran ke Universiti Putra Malaysia. Bidang saya sebenarnya bukan bidang bahasa, ya. Saya adalah daripada bidang technical vocational. Kemudian saya meneruskan pengajian saya di peringkat masters dan saya posting di beberapa buah sekolah lah sehingga saya masuk ke matrikulasi sebagai pensyarah di sana. Dan saya bertugas di IPG KRM ini bermula pada 2003 sehinggalah kini. Begitulah sedikit latar belakang saya. Baik, terima kasih Puan Najah. Satu yang menarik apabila Puan Najah kata tadi, asalnya latar belakang tu daripada pendidikan teknik vokasional. Sekarang dah bertukar ke bidang? Saya lebih kepada pendidikan pemulihan. Pendidikan pemulihan. Jadi perubahan. Perubahan pendidikan Puan Najah tu. Jadi satu yang menarik kat situ Puan Najah. Kita tengok kat sini. Buku Giling Guling. Susah lah nak sebut. Giling, gulung. Okey, itu yang betul. Giling dan gulung. Jadi Puan Najah boleh ceritakan sikit bagaimana permulaan Puan Najah mula menulis, bagaimana idea-idea untuk menulis itu ada. Ilhamnya bagaimana? Boleh tak kita kongsikan dengan hadirin kita? Boleh, silakan Puan Najah. Okey. Mulanya saya menulis buku Giling Gulung ini apabila saya masuk dalam sebagai staf lah, sebagai tenaga pengajar Jabatan Ilmu Pendidikan. Saya ditugaskan sebagai pensyarah pendidikan pemulihan di unit pendidikan khas. So bila saya bermula sebagai pensyarah pendidikan khas ni dan juga pendidikan pemulihan, saya banyak terlibat dengan kanak-kanak ataupun murid sekolah yang agak lambat sedikit untuk mereka membaca, menulis. Dan bahan-bahan yang saya bawa ke bilik kuliah, apabila saya memberi kuliah, agak kurang untuk kita gunakan dalam bilik darjah bersama kanak-kanak itu. Di situlah timbulnya cetusan idea saya itu apabila saya mulakan dengan kajian tindakan. Saya buat kajian tindakan dulu dengan situasi begitu. Saya nak tahu kenapa kanak-kanak ni lambat membaca, menulis, apa bahan yang sesuai dan apa minat mereka, kecenderungan mereka. So apabila kita bawa ke bilik darjah bahan bertulis yang tidak banyak sangat perkataan dan bergambar, rupanya itu yang menjadi tarikan kanak-kanak. Di situlah mulanya cetusan idea itu untuk saya sendiri mengeluarkan atau menghasilkan buku Giling Gulung ini. Boleh betul kan sebut tu kan, Giling Gulung. Baik. Jadi Puan Najah
sangat dekat dengan jiwa kanak-kanak kat situ kan. Jadi pendidikan kanak-kanak itu memang dah sebati dalam jiwa pendidik Puan Najah. Jadi Puan Najah, ilham idea semua tu dah mula. Jadi bagaimana Puan Najah mengolah idea tu dengan pengalaman Puan Najah sendiri, segala yang Najah lalui itu disusun dan dimasukkan dalam buku Giling Gulung ni. Boleh Puan Najah kongsikan dengan kita? Okay. Silakan Puan Najah. Selain daripada saya menjalankan kajian tindakan, semasa kita membuat kajian itu, kita pun dapati ada kelemahan di pihak saya sendirilah. Ya, saya, so apa yang saya buat ialah saya kena menuntut ilmu dulu. Ilmu bagaimana saya nak menghasilkan bahan untuk kanak-kanak. Ya, sebenarnya bahan kanak-kanak ni kita senang sebut, tetapi ya, apabila kita nak mula buat, kita akan berfikir banyak ya, apa kesan dia kepada kanak-kanak, kesan bahan bacaan yang kita bagi tu. So apa yang saya buat, saya mengikuti beberapa kursus yang dianjurkan oleh pihak-pihak swasta ya, supaya saya dapat meningkatkan ilmu saya dalam penulisan. Di situ saya belajarlah buat storyboard, ya, pemilihan gambar, bagaimana untuk buat layout buku. Dan setelah saya dapat ilmu tersebut, saya mulakan langkahlah untuk menghasilkan buku saya sendiri. Alhamdulillah. So, jauh perjalanan tu untuk dapatkan buku. Rasanya ini bukan buku yang kena kata satu dua buku yang Puan Najah tulis. Tak silap saya, banyak dah buku yang Puan Najah buat ni. So, kita kongsikan adalah buku yang terpilih saja. Jadi Puan Najah, bagaimana buku ini ada kat saya dua. Nampak sama, tapi rasanya nampak serupa tapi tak sama. Jadi begitu. Boleh tak Dr. ni Puan Najah ceritakan apa perbezaan kandungan kedua-dua buku ni? Rasanya nampak istimewa tu. Okey, silakan. Okey, kalau kita tengok tajuk sama je, Giling Gulung. Giling Cuma Gulung. Yang buku yang berwarna ni saya buat dui bahasa, iaitu Giling Gulung, Rolling Giling. Okey, apa sebabnya saya mengadakan dua buah buku yang berbeza ini? Kerana yang pertama yang dui bahasa itu, seperti yang kita tahu KPM menggalakkan kanak-kanak di sekolah menguasai lebih daripada satu bahasa. Betul. Dengan itu saya terpanggillah untuk membuat buku yang dui bahasa supaya kanak-kanak ini dapat belajar bahasa selain pada bahasa ibunda. Ya, bahasa Inggeris kita tahu adalah bahasa kedua terbesar di negara kita digunakanlah. Yang satu lagi ini, buku Giling Gulung ini, saya adakan untuk melatih sebenarnya motor halus kanak-kanak. Ya, kalau dalam buku ini selain daripada dia boleh mewarna, buku ini juga saya sediakan tracing paper. Ya, ada muka surat yang saya masukkan tracing paper yang kualitinya tebal supaya kanak-kanak boleh ikut ya, lukisan ataupun ilustrasi dalam buku tersebut. Tujuan dia untuk melatih motor halus kanak-kanak, dan kalau untuk kanak-kanak pendidikan khas, secara tak langsung terapi jari-jemari mereka itu apabila mereka menggunakan pensel dan ikut. Dan kualiti tracing paper ni saya memang pilih ya, apabila saya berbincang dengan pihak pencetak supaya ia boleh diguna semula. Maksudnya kalau tersilap, kanak-kanak boleh padam, ikut balik semula dengan tracing paper itu. Kalau tak silap Puan Najah, ini salah satu inovasi betul dan juga pernah menang ni. Boleh kongsikan tak dengan hadirin kita? Okey, buku Giling Gulung ni sebenarnya adalah sebahagian daripada inovasi saya dalam baca dan tulis. Inovasi baca dan tulis itu telah beberapa kalilah memenangi pertandingan dan pernah memenangi pertandingan di peringkat IBGM. Alhamdulillah. So saya masukkan dia dalam kit baca tulis. Sebab yang lain selain daripada itu, dalam buku Giling Gulung ini juga kalau dilihat, saya ada letakkan juga interactive learning ya. Maksudnya interactive tu kanak-kanak boleh gunakan dia sendiri tanpa panduan ataupun pemantauan daripada pihak guru ke ibu bapa ke, dia sendiri boleh buat. Contohnya dia color, dan ada muka surat tertentu ni saya ada masukkan macam dia bermain sambil belajar, iaitu ibu giling mencari anak giling ya. Dia mencari jalan pulang begini. So kanak-kanak boleh ambil pensel dan ikut sahajalah. Sebab kita, kalau pada pendapat saya lah, kalau kita membuat buku, semaksima yang boleh kita bagi kanak-kanak itu selain daripada visual, ya, mereka juga boleh menggunakan mereka punya motor halus.
Baik, sungguh menarik dan tertarik dengan buku ini sebenarnya. Sebab tajuknya Giling Gulung. Dan daripada apa yang Puan Najah cerita tadi, barulah saya faham. Yang giling itu adalah tenggiling gambar di hadapan tu. Dan gulung itu adalah sifat tenggiling tu yang bergulung. Betul. Jadi ini satu cara untuk menarik perhatian kanak-kanak. Bagaimana Puan Najah olah gambaran daripada kulit depan dengan gambar-gambar di dalam ni disusun dengan baik sekali. Boleh Puan Najah ceritakan, kongsikan bagaimana Puan Najah dapat ilham untuk ilustrasi ini dan siapa yang membantu Puan Najah untuk mencantikkan setiap muka surat dalam buku ini. Boleh, silakan Puan Najah. Okey, kalau dilihat pada buku Giling Gulung, Rolling Giling ini, asalnya memangnya saya kena buat dulu storyboard lah. Storyboard ni selalunya panduan kepada penulis-penulis buku supaya buku disusun dengan rapi. Okey, kita mulakan dulu dengan penceritaan. Semua buku cerita ada plot ceritanya. So dalam kisah Giling Gulung ini, yang pertama sebenarnya fokus kita selain daripada nak menggalakkan kanak-kanak membaca, kita nak memperkenalkan apa dia tenggiling pada kanak-kanak. Sebab selalunya haiwan ternakan ataupun haiwan peliharaan, haiwan manja kat rumah tu tak adalah tenggiling. Biasanya kucing, arnab. Tetapi kita masukkan haiwan yang jarang-jarang kanak-kanak tahulah. Antara ni ialah tenggiling. Bagaimana rupa tenggiling. So apa yang saya buat dalam storyboard tu, saya mulakan dulu dengan penceritaan dulu. Dah ada cerita, plot cerita kita susun. Dan kalau kita baca cerita Giling Gulung ni, ia mengisahkan anak tenggiling dan ibu tenggiling. Bagaimana habitat mereka mencari makanan dan apa yang mereka takut. Kalau kita baca dalam buku ini, antara haiwan yang mereka khawatir dan takut apabila terjumpa, terserempak, ialah harimau lah. Sebab harimau ni akan, pemangsanya. Dia akan jadikan giling tu makanannya. Betul. Tetapi kita nak juga tahu habitat kehidupan tenggiling. So dalam buku cerita ini ada dimasukkan bagaimana tenggiling dan anaknya ni mencari makanan. Iaitu semut, anak-anak. Dan kesudahan cerita tu bagaimana mereka mencari pula tempat untuk berlindung daripada harimau. Dan kenapakah, apa tujuannya tenggiling menggulungkan badan? Itu ada poin gulung kat situ. Baik. Ini Puan Najah. Daripada awal tadi, berkenaan dengan ilham, dengan kandungan, ilustrasi gambar pada buku ni, saya rasa sangat sesuai terutama sekali untuk keluarga yang ada anak kecil. Bagaimana mereka nak memberi ruang pada anak-anak membaca sambil mengenal haiwan dan ada psikomotor di situ. So package yang ada dalam buku ni sangat sesuai lah bagi ibu bapa yang mempunyai anak-anak dalam peringkat awal pendidikan. Baik, Puan Najah, kita dah lihat buku ini. So sekarang ni bagaimana cetakan buku ini? Dah di berada di pasaran sejak 2020. Itu buku baru lah ni. Baru. Buku baru. Ini buku baru. Jadi apakah impak yang Puan Najah dah dapat lihat kepada masyarakat apabila buku ni dah tersebar? Adakah digunakan di tadika-tadika? Adakah parent yang pergi ke kedai-kedai buku dah jumpa buku ni? Dan rasanya ini dah cetakan edisi kedua ni. Ya, betul. Itu satu pencapaian yang bagus tu. Boleh Puan Najah kongsikan dengan hadirin kita. Silakan. Okay. Sebelum tu saya nak ucapkan terima kasih kepada ilustrator saya, Muhammad Najib Ramli. Bersama beliau saya menyusun atur gambar, saya buat layout gambar dulu, kemudian beliaulah yang mencantikkan gambar ini. Dalam storyboard tu saya gambarkan dulu tenggiling ni dalam bentuk yang macam mana saya nak lah. Anak tenggiling kalau berjalan masuk ke hutan mencari makanan, dan bagaimana ibunya mengajar anak tenggiling ni untuk kehidupan. Anak tenggiling suka bertenggek atas badan ibu tenggiling. So ada gambaran dalam ni lah. Sifat-sifat tenggiling tu ada. So bagaimana nak menzahirkannya dalam bentuk gambar. Ilustrator sangat memainkan peranan. Betul. Kemudian saya pula berbincang dengan pihak pencetak, apa ciri-ciri yang saya nak dalam buku ini dan saiz dia bagaimana. Saya memilih saiz begini supaya ia tidak kecil sangat, tidak besar sangat. Sebab sesuai lah untuk kanak-kanak. Sebab agak meletihkan juga ya kalau kanak-kanak yang tahap satu tu atau prasekolah untuk mewarna sebegitu banyak.
Jadi kita kena ikut tahap kebolehan keupayaan kanak-kanak. Dan buku ini, pencapaian ini macam saya kata tadi, sebab saya masukkan dia dalam package inovasi saya baca dan tulis. Okay. Dan telah mencapai kejayaan yang baiklah, ya, ramai peminat buku ini. Yang biasanya mereka PM saya ya, secara personal untuk dapatkan buku. Dan saya letakkan juga buku ini di beberapa buah perpustakaan, di sekolah dan juga di pusat sumber IPGKRM. Dan yang di perpustakaan itu, termasuk ya, kami pernah bawa buku ini untuk disedekahkan atau dihadiahkan kepada beberapa buah sekolah. Caranya begini, mudah saja. Sesiapa rakan-rakan saya, rakan-rakan pensyarah, rakan-rakan guru yang berkeinginan untuk membuat amal jariah, ya, mereka bagi saja harga buku ini dan saya cetakkan. Contohnya mereka nak hadiahkan sebanyak 25 buah, saya buatkan untuk 25 buah buku tu dan hantarkan ke sekolah. Itulah caranya kami sebar luaskan. Sebab pada saya bukan duit tu keutamaannya, tetapi perkongsian tu, ya, supaya buku ini dapat dinikmati hasilannya oleh ramai kanak-kanak. Baik, terima kasih Puan Najah. Kita telah pun berada di penghujung sesi kita. Jadi pada sesi ini sebagai penutup, penutup untuk Puan Najah rumuskan, okay, dan juga berikan apakah harapan Puan Najah Zahrila kepada orang di luar sana, terutama sekali para penulis yang ada motivasi untuk menulis, ada usaha untuk menulis, terutama sekali para pensyarah IPG Kampus Saja Melewa dan juga penulis-penulis di luar sana. Bagaimana Puan Najah boleh kongsikan dan juga berikan motivasi untuk mereka? Boleh Puan Najah, silakan. Okey. Terutama kepada pendidik, golongan pendidik ni sebenarnya dia ada bakat menulis tu, ya, dan ada juga idea, sebab kita memang sentiasa bersama kanak-kanak. Kalau golongan ini simpan atau kita kata peram, peram idea, tak dikeluarkan, tak diluahkan, ya, rugilah, ya, sebab apa? Kanak-kanak di luar sana ataupun ibu bapa dan guru-guru memerlukan koleksi bahan-bahan bacaan. So apa yang saya buat, saya adakan satu kumpulan PLC yang saya latih, di mana pesertanya sedang, ya, membuat dan menghasilkan buku cerita kanak-kanak ini. Antara yang ramai dalam tu ialah pensyarah IPG Raja Melewa sendirilah. Alhamdulillah. Selain pada guru-guru di sekolah dan juga ada juga, ya, kita punya staf sokongan yang turut sama yang berminat dalam menghasilkan buku, dan juga kita ada penulis-penulis jemputan yang memang berminat dengan sastra kanak-kanak ini. So harapan saya supaya lebih ramai penulis yang tampil untuk berkongsi idea dalam menghasilkan buku cerita bergambar kanak-kanak. Terima kasih Puan Najah Zahrila Abdul Ghadir. Sebenarnya untuk makluman semua, Puan Najah ni boleh dikatakan ikon penulis di IBGKRM lah. Pelopor untuk kumpulan-kumpulan bagi menghasilkan penulisan mereka, sama ada secara penulisan berkumpulan ataupun penulisan individu. Alhamdulillah setakat ini ramai pesyarah dan juga AKP IBG Kampus Saja Melewa telah menghasilkan buku mereka sendiri. Dan feedback daripada mereka, mereka sangat bangga. Kan, tulis dan ada gambar mereka kat dalam tu, ada nama mereka kat dalam buku tu. Jadi itulah motivasi yang boleh Puan Najah kongsikan dengan kita pada sesi petang ini. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, alhamdulillah kita telah pun berada di penghujung program. Saya bagi pihak urusnya program buku kita, unit pusat sumber IPG Kampus Saja Melewa bersama kru channel Melewa, merakamkan jutaan terima kasih kepada Puan Najah Zahrila binti Abdul Kadir, pensyarah cemerlang dari Jabatan Kecemerlangan Akademik IPG Kampus Saja Melewa, kerana sudi bersama kita berbicara berkenaan dengan buku beliau. Jap, kena sebut betul-betul. Giling Gulung. Ya? Jadi terima kasih sekali lagi Puan Najah. Program buku kita IPG Kampus Saja Melewa akan terus bersiaran pada setiap minggu pada hari dan masa yang sama. Kita akan membawakan penulis-penulis yang hebat bersama buku-buku mereka untuk kita kongsikan. Semoga perkongsian dalam program ini, ilmu yang disampaikan akan memberi manfaat kepada semua. Dan jangan lupa dapatkan naskah anda di pasaran sekarang. Semoga kita berjumpa lagi. Sambutlah salam mesra dari saya. Jaga diri, jaga keluarga.
patuhi SOP memerangi COVID-19. Salam sejahtera, salam mekah di hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.